lambaikanlah kumana baik lambai kala shahih kala kai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain Saudara-saudara para perengah, para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Bersama-sama kita dalam Radio An-Nur Majlis Agama Islam Negeri Johor dalam siri ceramah haji dalam tajuk kita pada kali ini ialah tahallul dan nafar. Saudara-saudari sekalian, tahallul ialah melepaskan diri daripada larangan dalam masa ihram. Peringkat tahallul ialah tahallul haji terbagi kepada dua peringkat iaitu tahallul awal iaitulah tahallul awal terhasil apabila jemaah haji selesai mengerjakan dua daripada tiga perkara apa dia tiga perkara itu ialah melontar jamrah kubra yang kedua tawaf rukun dan sa'i jika belum dilaksanakan sa'i itu yang ketiga ialah bercukul atau bergunting Jemaah haji yang telah tahlul awal boleh melakukan perkara-perkara yang dilarang semasa ilham kecuali tiga perkara saja yang dilarang dilakukan iaitu berkahwin, melakukan mukadimah persubuhan dan juga bersubuh. Kemudian tahallul sani iaitu lah jemaah haji terhasil apabila jemaah haji selesai mengerjakan semua amalan berikut seperti melontar jemaah kubrah, tawak rukun dan sa'i jika belum dilaksanakan, tiga bercukur dan bergunting. Apabila terhasil tahlusan ini maka jemaah haji telah bebas daripada semua perkara, -perkara yang dilarang semasa dalam ihram. Saudara-saudari sekalian, peringatan. Mengerat kuku, memotong, menebang dan mencabut pokok-pokok dan tumbuhan di tanah haram dan memburu binatang buruan yang halal dimakan di tanah haram adalah kekal haram sekalipun di tanah ditelah tahlul. Yang kedua, tiga amalan untuk menghasilkan tahlul boleh dilakukan setelah berlalu separuh malam 10 Zulhijjah. Tiga amalan ini juga boleh dilakukan tanpa mengikut susunan. Yang ketiga, perlu diambil peringatan oleh setiap jemaah bahawa tahlul dan bercukur atau bergunting adalah dua amalan yang berbeza. Jemaah haji yang bersyukur atau bergunting saja tidak sepertinya ia sudah tahlul haji. Akan tetapi tahlul akan terhasil apabila jemaah haji melakukan amalan bagaimana yang telah dinyatakan. Saudara-saudara sekalian, kita berpindah kepada nafar. Nafar bermaksud keluar meninggalkan mina. Nafar terbagi kepada dua perkara. Peringkat, dua peringkat iaitu nafar awal Nafar awal ialah keluar daripada Mina pada 12 Zulhijjah sebelum terbenam matahari, iaitu yani masuk waktu maghrib dengan syarat-syarat tertentu. Ia dibenarkan kepada semua jemaah haji sama ada yang uzur atau sihat. Syarat-syarat untuk Nafar awal, hendaklah ia meninggalkan Mina sebelum terbenam matahari masuk waktu maghrib pada 12 Zulhijjah. Yang kedua telah menyempurnakan semua lontaran di ketiga-tiga jamrah iaitu 11 dan 12 Zulhijah. Yang ketiga telah mabit dua malam di Mina iaitu malam malam 11 dan malam 12 Zulhijah. Yang keempat hendaklah berniat nafar awal sebelum keluar daripada Mina. Niat nafarnya ialah semasa berjalan keluar meninggalkan Mina. Yang kelima tidak berazam untuk kembali bermalam di Mina. Itu yang dikatakan nafar awal. Kemudian Nafarsani ialah meninggalkan Mina pada 13 Zulhijjah setelah menyempurnakan amalan-amalan haji di Mina iaitu amalan pada 10 Zulhijjah, 11, 12 dan 13 Zulhijjah. Peringatan kepada jemaah haji. Jemaah haji yang melakukan nafar awal tidak perlu mabit di Mina pada malam 13 Zulhijjah dan tidak perlu melontar ketika-ketika jamrah pada 13 Zulhijjah ia tidak dikenakan dam. Yang kedua, melakukan nafar awal tidak menjejaskan kemabururan haji. Yang ketiga, keadaan nafar awal, jemaah haji yang melaksanakan nafar awal dengan cara terus keluar meninggalkan mina di ke Mekah, yang tidak kembali ke kemah mina, hendaklah hadirkan niat kasat dalam hati hendak lakukan nafar awal selepas melontar jamrah kubro dan dalam had mina. Kemudian oleh sebab itu mereka hendaklah kembali ke arah Jamrah Wusta sedikit untuk berniat nafar awal sebelum berjalan keluar meninggalkan Mina. Kemudian yang kedua tidak sah nafar awal sekiranya kasat atau lintasan dalam hati untuk nafar awal selepas melontar Jamrah Kubra pada 12 Hija di Jamrah Kubra. Ini kerana menurut kaul mutaman Jamrah Kubra tidak termasuk dalam kawasan Mina. Yang ketiga bagi jemaah haji yang telah membuat demikian hendaklah membayar dam berikut. A. Dam tidak bermalam pada 13 Zulhijah iaitu satu malam, satu copak. B. Dam tidak melontar ketiga-tiga jamrah iaitu pada 13 Zulhijah dam tertib takdir. Yang keempat jemaah haji yang melakukan nafar awal dibolehkan kembali ke Mina untuk sesuatu keperluan seperti mengambil barang yang tertinggal, mencari teman dan sebagainya. Begitulah dia yang dikatakan uh, nafar dan juga uh, tahallul. Mudah-mudahan jelas bagi bakal-bakal jemaah haji berkaitan dengan uh, tahallul dan nafar. Tahlul ada tahlul awal, ada tahlul sani. Kemudian nafar ada nafar awal dan nafar sani. Saudara-saudara sekalian, kita teruskan dengan uh, panduan seterusnya ialah cara mengerjakan ibadah haji. Seperti yang saya ceritakan pada sebelum ini, cara mengerjakan ibadah haji itu ada tiga cara. Iaitulah cara mengerjakan haji ifrat, cara mengerjakan haji tamatuk, Cara mengerjakan haji kiran. Maka hari ini kita terangkan dulu cara mengerjakan haji tamatuk. Iaitulah mengerjakan cara tamatuk bermaksud berniat umrah pada bulan-bulan haji. Iaitu selepas satu syawal. Dan menunaikan semua amal ibadah yang berkaitan dengan umrah. Apabila tiba di waktu haji pada tahun yang sama ia akan berehram haji pula menunaikan amal ibadah yang berkaitan dengan haji seperti uh, melakukan niat, ukuf, tawaf dan seterusnya. Mengerjakan umrah, persiapan sebelum berihram umrah bagi jemaah-jemaah haji. Sebelum berihram umrah, para jemaah hendaklah menyempurnakan perkara-perkara sunat berihram iaitu mengerat kuku, mengandam, merapikan janggut, menggunting rambut dan mengemas misai. Sunat menanggalkan bulu-bulu ketiak. Seterusnya disunatkan mandi sunat ihram. Setelah selesai mandi sebaliknya ambil wudu, Memakai wangian. Memakai kain ihram warna putih bagi lelaki dan perempuan. Dan mendirikan solat sunat ihram. Dengan niat mandi sunat ihram. Sengaja aku mandi sunat ihram kerana Allah. Kemudian semayan sunat ihram. Sengaja aku semayan sunat ihram dua rakaat kerana Allah Ta'ala. Selepas membaca Fatihah, bacalah surah Al-Kafirun. Kemudian rakaat pertama, kemudian rakaat kedua membaca surah selepas Fatihah, membaca surah Al-Ikhlas. Bagi jemaah yang akan masuk ke Madinah dahulu sebelum ke Mekah, persiapan ini hendak dilakukan di Madinah. Mereka ada bagi jemaah yang akan terus menuju ke Mekah dari pertanah air, persiapan hendaklah dilakukan sebelum menaik di pesawat ke tanah suci. Saudara-saudara sekalian, niat umrah bagi orang jemaah-jemaah haji ini adalah rukun. Selepas salat sunat ihram, para jemaah dibolehkan berniat umrah iaitu di mikat yang telah ditentukan sama ada di Bir Ali ataupun di Karnu Manazil. Niatnya ialah sengaja aku mengerjakan umrah dan aku berihram dengannya kerana Allah Ta'ala. Setelah berniat ihram umrah, para jemaah yang mengambil cara tamatuk ini disunatkan membaca talbiyah dan wajib me, um, mematuhi larangan-larangan dalam ihram. Saudara-saudara sekalian, begitulah dia secara permulaan mengerjakan haji tamatuk. InsyaAllah kita bersama-sama lagi pada siri-siri yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.